macam semuanya tiba-tiba. Segalanya berlaku tiba-tiba. Jadi rasa macam, what happened? Hai, Assalamualaikum. Saya Hana and you're watching my BookTube channel. Okey, hari ini seperti yang dijanjikan, kita akan mengulas buku kedua Before the Coffee Gets Cold. Okey, yang ini warna gold. Okey, so yang ini novelnya best. Seperti mana novel pertama itu best, novel kedua dia superb. Okay, so kita tak nak melengah-lengahkan masa lagi. So, kalau korang nak tahu novel ni mengenai apa, then korang boleh klik link dekat atas ni untuk check video ulasan Before the Coffee Gets Cold 1. So, kesinambungan bagi novel yang pertama, novel ni setting dia berlaku 7 tahun kemudian. Dan masih berlaku di Cafe Funiculi Funicula. Juga masih 4 jenis cerita. So, cerita yang ada dalam novel ini adalah The Best Friend, Mother and Son, The Lovers and The Married Couple. Kalau korang nak tahu kisahnya mengenai apa, korang kena baca sendirilah. Cumanya dalam novel ni banyak yang berlaku secara tiba-tiba. Itu yang membuatkan dia kurang menarik. Tapi sebelum kita pergi ke kurang menarik tu, kita pergi yang ke menarik dulu. Banding dengan novel pertama, dalam novel ni dia ada peta. Sekiranya bila dia ada peta, kita boleh nampak secara jelas dan juga terang kaitan watak-watak dekat dalam ni. Nama watak-watak tu mungkin boleh bertukar-tukar sebab ni kan ada nama maiden name dengan surname tu kan. So, bila adanya relationship map of character ni, dia buatkan kita rasa lebih jelas dan juga lebih clear dengan apa yang berlaku dalam novel ni. So, itu yang buatkan novel kedua ni dia sangat-sangat menarik. So, kira macam nilai tambah lah untuk novel ni yang buatkan orang macam suka dengan novel ni, termasuklah saya. Okay. Dan yang membuatkan novel kedua ni bertambah menarik bila berlakunya pendedahan tentang siapa sebenarnya woman in dress tersebut. And then kenapa dia duduk situ, macam mana dia duduk di situ. So semua tu terjawab. So actually dalam novel ni dia ada bagi tahulah beberapa risiko yang seseorang tu akan dapat sekiranya mereka tak dapat kembali ke masa silam sebelum kopi sejuk. Iaitu mereka akan terperangkap di antara dua dimensi, iaitu dimensi masa depan dan juga dimensi masa silam. Jadi selalunya apa yang korang akan fikir bila seseorang itu terperangkap antara dimensi? Yes. Maksudnya dia jadi dalam buku yang kedua ni terdedahlah perkara tersebut dan kenapa sebenarnya woman in dress tu sebenarnya terperangkap di dalam dimensi tu. Kiranya dia menjadi hantu dan apa kaitannya dengan keluarga Tokita. So korang akan tahu dengan lebih jelas dan terperinci dekat dalam buku yang kedua ni. So kiranya dia menjawablah sebenarnya persoalan saya pembaca pada novel pertama. Balik kepada yang tak menariknya tentang novel ini. Masih juga macam novel yang pertama, novel ni dia masih berkisarkan di dalam kafe. Jadi kiranya kita tak tahu apa yang berlaku di luar kafe. Dan yang paling tak bestnya adalah dalam novel ni, Kazu tiba-tiba ada boyfriend. Tapi tak tahu pun siapa boyfriend dia. So macam tak sempatlah nak baca kisah percintaan Kazu, seorang penuang kopi dan yang orang yang boleh membawa ke masa silam tu bercinta dengan siapa kan. So, semuanya berlaku tiba-tiba lah. So tiba-tiba pun rasa macam tak menariknya novel ni sebab tiba-tiba kan. So itulah yang menyebabkan rasa macam meh sikit kan. Dan selain tu ada satu lagi perkara yang tak menarik adalah masa dekat akhir-akhir novel tu tiba-tiba woman in dress tu dia bertukar menjadi seorang lelaki tua yang gemuk. Tiba-tiba je. Again, tiba-tiba. So macam dia tak bagi tahu mana perginya woman in dress tu, tiba-tiba menghilang. And then tiba-tiba bertukar menjadi hantu yang lain pula. So macam persoalan dia adalah
Kenapa tiba-tiba? Novel ni dia sangat sesuai untuk young adult dan juga adult sebab novel ni secara ringkas dia mengajar tentang kehilangan dan kerinduan. Sebab dalam novel ni dia tak ada penyesalan. Kiranya macam dia tak ada kata menyesal aku buat macam ni. Kalau aku tak buat macam ni, benda ni pasti tak akan berlaku. Dia tak macam tu. Dia lebih kepada macam seseorang tu kembali ke masa silam adalah untuk mungkin berterus terang dengan kesilapan dia ataupun mencapai sesuatu, berjumpa dengan orang yang berada di masa silam untuk menceritakan tentang pencapaian dia, tentang apa yang berlaku ke dalam hidup dia. Dia tak menyentuh kepada penyesalan. Tapi kalau novel pertama, yes, dia banyak berceritakan tentang penyesalan dan juga kehilangan. Two difference antara buku pertama dan kedua. Itu sahaja ulasan saya untuk minggu ini. Sekiranya korang merasakan video ulasan ini bermanfaat untuk pemilihan bahan bacaan kalian, jangan lupa untuk tekan like dan juga share. Sekiranya korang berminat untuk melihat review Before the Coffee Gets Cold pertama, korang boleh klik di sini. Dan kalau korang ingin melihat video unboxing Before the Coffee Gets Cold 2, korang boleh klik di sini. Dan jangan lupa untuk tekan subscribe bagi mendapatkan update terkini tentang video-video yang akan saya upload di channel ini. Dan sehingga kita bertemu lagi, let's stop everything and let's start to read.